Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan bincangkan tentang situasi bahasa Melayu diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan dalam perlembagaan persekutuan. Namun, kebanyakan universiti di Malaysia menjadikan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar di universiti. Apakah fakta yang boleh dibincangkan oleh Bulan Putih? Okey, fakta yang dapat dibincangkan kami dapat daripada kenyataan BKM yang mengatakan bahawa kepentingan penguasaan bahasa Inggeris tidak dapat dipertikaikan walaupun bahasa Melayu menjadi bahasa kebangsaan Malaysia. Bahasa global ini digunakan dengan meluas dan perlu dikuasai terutama golongan pelajar yang akan meneroka bidang ilmu dalam bidang pendidikan. Seterusnya diaplikasikan dalam dunia pekerjaan. Dari Kepulauan Putih, kita dapat tahu yang bahasa Inggeris boleh dijadikan bahasa global. Apakah yang boleh dibincangkan oleh Kumpulan Kuning? Sebab saya mendapat saya, seperti korang tahu, bahasa Inggeris ni ialah bahasa antarabangsa. Jadi, kebaikannya menggunakan bahasa Inggeris dalam universiti ialah dia akan membuka peluang pekerjaan yang luas kerana bidang pekerjaan ada pelanggan yang dari seluruh negara. Oleh sebab itu, bahasa Inggeris patut digunakan untuk menggunakan kerja komunikasi antara pelanggan. Daripada pendapat Kuning, bahasa Inggeris boleh meluaskan peluang pekerjaan di negara kita. Sebagai yang kita tahu, bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan yang sepatutnya diterapkan dalam hidup sampai dewasa. Tapi yang dikatakan banyak universiti di Malaysia menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa utamanya. Bagi saya, itu sedihlah. Sebab bahasa Malaysia macam dia kita pikir. Macam bahasa Inggeris ni pula yang jadi utama. Tapi saya rasa macam ada juga kebaikan dia. Sebab bahasa Inggeris ni kita boleh gunakan lagi jauh. Kita kena belajar bahasa dia, macam tu juga orang luar. Kalau nak datang ke